Ali, dah pukul berapa? Kenapa muka nampak ngantuk? Kau buat apa semalam? Main game ke? Lee, kenapa kerja kau tak buat lagi? Kau jangan main-main dengan aku lah. Selamatkan terang baik-baik. Semua dah makan sarapan ke belum? Baik, dah makan. So, tugasan minggu lepas cikgu dah selesai ke belum? Semua dah selesai, bagus. Kerjanya bukan daripada mulut tetapi dengan attitude yang betul. Ali, mereka cikgu tahu kenapa kerja belum siap? Adakah apa-apa masalah ke? Oh, sebab masalah internet. Tak apa Ali. Walaupun tiada internet, Ali pun dah selesaikan sebahagian kerja rumah. Ini adalah attitude yang perlu dipuji. Baik Ali, teruskan terus. Huh? Home.